Jadi tuan-tuan, malam ni kita nak bicara tentang soal kenapa Perikatan Nasional begitu takut tuan-tuan bila mana kita nak membahas Ketua Penerangan UMNO Datuk Seri Azalina Osman Said tadi telah membentangkan usul untuk membahaskan laporan Ketua Audit Negara Siri 2 2021. Sebab apa? Sebab kalau misalnya mereka tidak tutup parlimen dengan mengisytiharkan darurat, pada ketika itu lagi kita dah boleh pun membahaskan perkara ini. Namun hari ini Speaker Dewan Rakyat Datuk Seri Johari Abdul telah membenarkan Tan Sri Johari Abdul telah membenarkan laporan Ketua Audit Negara Siri 2 2021 ini untuk dibahaskan. Tapi malangnya saudara wakil rakyat daripada Perikatan Nasional, baik Bersatu, baik PAS, semua lari lintang pukang tuan-tuan. Mula-mula adalah seorang, tapi lepas tu ni seorang ni mungkin salah seorang yang telah mendapat maklumat lambat supaya memboikot dan lari sama-sama. Lepas tu dia pun lari. Tuan-tuan, tindakan pembangkang ini saudara jelas membuktikan bahawa ada perkara yang mereka nak sembunyi. Ada perkara yang mereka nak sembunyi. Dan kita pun tak payah sembang pun kita tahu apa perkara yang mereka nak sembunyi. Saudara, kita mahukan supaya perkara ini dibahaskan. Laporan Ketua Audit Negara ini terlalu banyak mendedahkan tentang penyelewengan, penyalahgunaan kuasa dan sebagainya yang berlaku sepanjang tempoh sepanjang tempoh darurat, khususnya ketika pemerintahan Tan Sri Muhyiddin Yassin. Dan kita juga tahu bahawa banyak duit negara, duit daripada kantung pembendaraan negara dibelanjakan sepanjang tempoh darurat itu dengan menggunakan ordinan darurat supaya mereka tidak perlu membahaskan ianya di parlimen. Itu sebab tuan-tuan, mereka berpeluh bila mana Datuk Seri Azalina Osman meminta supaya ianya dibahaskan. Lari tuan-tuan tak cukup tanah wakil rakyat daripada Perikatan Nasional yang menggunakan slogan bersih dan stabil. Sekarang semua orang dah tahu memang bersih. Semua dia sapu bersih tuan-tuan. Dan semua orang pun dah tahu memang mereka stabil. Tuan-tuan, kalau dia dah sapu bersih, mestilah dari segi kewangan dia stabil. Itu sebabnya dia boleh rasuah kita punya pengundi-pengundi dengan ada yang bagi 350, ada yang bagi 500, ada yang bagi 1,000. Sebab apa? Sebab kewangan mereka stabil. Kenapa kewangan mereka stabil? Sebab sepanjang tempoh darurat, khususnya saudara, mereka membelanjakan duit negara tanpa perlu dibawa ke parlimen. Mereka menggunakan ordinan darurat. Dan ini menyebabkan tuan-tuan mereka mempunyai keuangan, sumber keuangan, dana pilihan raya yang luar biasa banyaknya saudara. Jadi alhamdulillah saudara, hari ini sekurang-kurangnya rakyat boleh buka mata. Kalau dulu nak ajak berdebat ni, geng-geng PAS ni saudara, geng-geng Bersatu ni bukan main lagi mencabar kita nak berdebat dan sebagainya. Hari ini lari lintang pukang tuan-tuan.